Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid dharain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang Asy-Syaikh Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid rahimahullahu taala, wa anwa'u taghayyuril mawjudatu fi jumu'it taksiri sittatun. Nah, jadi masih lagi dalam perbahasan tempat dhammah, mawadhi'ud dhammah, tempat-tempat yang kita kata dhammah antaranya ialah jamak taksir. Maka Syekh Musannif pengarang kita ni mengeluarkan ataupun menghuraikan jamak taksir itu sendiri yang terpecah kepada 6. Maka dia kata wa anwa'ut taghayyuril mawjudatu waw isti'naf anwa'u mubtada at-taghayyuri mudhafu ilih al-mawjudatu sifat anwa' fi jumu'i jar majrur at-taksiri mudhafu ilih sitatun khobar. Bermula jenis-jenis perubahan yang adalah ia jenis-jenis itu fi jumu'i taksir, pada jamak-jamak taksir itu khobar 6. Ada 6. Yang pertamanya taghayyurun bisyakli, perubahan dengan barih, bisyakli jar majrur, taghayyurun badal sittah, laisa ghairu, bukan yang lain, ay laisa ghairu thabitan, laisa ghairu thabitan, ghairu isim laisa, khabar laisa mahzuf, tak ada lain, hanya semata-mata syakal. Maka ni nahwu ay wa mithalu, wa mithalu taghayyurin bisyakli tu ialah asadun wa usdun. Asadun, usdun. Usdun, jamak. Asadun, mufrad. Asadun, usdun. Singa lah. Kalau wanamirun, numurun. Numurun. Harimau. Harimau bintang, tak silap. Namirun, numurun. Namir, numur. Tengok kamu balik lah. Harimau bintang ke harimau saja? Dia harimau. Fa inna hurufal mufradi, maka sesungguhnya harah-harah mufrad, hurufa isim inna al mufradi mudhafu ilaih wal jam'i ataf, dan jamak itu fi hadaini mithalaini, fi hadaini jar majrur, al mithalaini badal muttahidatun khabar inna. Huruf mufrad dan jamak pada dua contoh ni, asadun usdun, namirun numurun, itu sama, muttahidah sama. Tapi wal ikhtilafu bainal mufradi wal jam'i innama huwa fi syakliha, syakli, kalau ikutkan syaklihima lah, tapi itu boleh jatuh takdir, syakliha syaklil madhkurati min hadainil mithalaini. Wal ikhtilafu waw isti'naf, al ikhtilafu mubtada, bermula yang berbeza bainal mufradi antara mufrad ataf wal jam'i dan jamak itu innama hanya sonyo huwa, bermula dia ikhtilaf tu mubtada fi ay sabitun khabar, pada sabit ia fi syakliha, pada syakalnya, pada barisnya, baris kalau ikutkan baris kulliha, apa syaklihima kalau ikutkan, tapi kalau dia kata syakliha ay syaklil madhkurati min hadainil mithalaini, kalau takdir begitu tu. Jadi jumlah innama huwa fi syakliha itu adalah khabar bagi ikhtilaf. Okey, yang kedua pula taghayyurun bin naqsi laisa ghairu, iaitu berubah dengan naqsi ay naqsil huruf, dengan kurangnya huruf, laisa ghairu ay laisa ghairu thabitun, thabitan, tidak ada yang lain. Ghairu tu isim laisa, hanya pengurangan huruf, ya, makna barih tak berubah, barih belakang tak kira lah, barih belakang tu sebab nahu ni, barih sebelum belakang tu, makna dia hanya kurang huruf tapi tidak ubah barih dan tidak tambah huruf. Nahu ay wa mithalu dhalika, bermula contoh demikian itu, nahu contohnya tuhamatun wa tuhamun, tuhmahan, tuhamatun wa tuhamun, tuhmahan, tuhmahan, ha ma tu tak kira lah sebab mun tu dah masuk nahu dah,
Nah, tuhamatun. Jadi mufrad tuhama. Jamak dia kurangkan. Tuham. Mana pi? Tomar butuh tak ada. Watukhamatun, watukham. Watukhamatun penyakit disebabkan banyak makan. Watukhamun penyakit-penyakit yang disebabkan banyak makan. Ha. Ha, tu kha, tu tu kha kha. Ma tak kira ah. Ha. Fa anta tajidul jam'a qad naqasa harfan fi hadhihi al-kalimati. Fa anta maka bermula engkau mubtada khabar tajidu mendapati ia oleh engkau maf'ulun bih akan al-jam'a. Akan jamak. Ya mana jamak tu qad naqasa jumlah tu hal jam'a. Karena al-jumlatu ba'da al-ma'rifati halun. Hal keadaan jamak itu sungguh telah kurang ia. Ia jamak harfan nisbah huruf tamis. Ha, kurang yang jamak, kurang jamak nisbah apa? Nisbah huruf. Fi hadhil kalimati pada kalimat-kalimat ini. Fi hadhihi jar majrur al-kalimati badal. Ha, pada kalimat mana? Tuhamatun, tuham, tukhamatun, tukham. Wa huwa dan bermula dia di harah tu khabar atau ialah tu. Wa baqil hurufi waw istinaf baqi mubtada al-hurufi mudhaf ilayh. Dan bermula baqi huruf-huruf itu ala ay khabar sabitat sabitun sabi ya ala haliha ala halil huruf fil mufradi atah halnya hal huruf dalam mufrad fil mufradi jar majrur ala hali jar majrur wa huwa mudhaf ha mudhaf ilayh. Yang ketiga taghayyurun biziyadati laisa ghairu perubahan dengan ziyadah ay ziyadatil huruf penambahan huruf laisa ghairu bukan yang lain ay laisa ghairu thabitan bukan yang lain sabit ia bukan lain hanya semata-mata penambahan huruf tak ada kaitan dengan pengurangan huruf tak ada kaitan dengan baris maka dia kata nahwu umpama sinwun wasin wanun sinwun mufrad wasin wanun itu jamak sinwan tu apa dia syabihun nadhirun serupa. Ha. Sin, si, si. Nun mati, nun mati. Wun tu tak kira. Ha, cuma tambah alif nun. Fi mithli qawlihi ta'ala. Fi mithli qawlihi ta'ala, fi mithli jar majrur wa huwa mudhaf qawli mudhaf ilayhi mudhaf ilayhi. Kata rangkum eh. Qawlihi ta'ala. Ta'ala tu hal bagihi. Sinwan wa ghairu sinwan. Ha, persamaan-persamaan ataupun yang tidak sama. Tak silap ni cerita pasal buah. Eh? Ha, tengok mula. Eh? Pasal buah. Buah-buahan yang ada sama jenis, ada tak sama. Ha. Yang keempat, taghayyurun fi syakli ma'an naqsi. Perubahan pada syakal, iaitu pada baris. Serta kurang. Ya, ma'an naqsi ay ma'an naqsil huruf serta kurang huruf. Nahu ay wa mithalu taghayyuri fi syakli ma'an naqsi ialah sarirun nahu ay nahu nahu saririn dah kalau kita nak buat idhafat. Ataupun nahu takdir qawlika. Nahu qawlika sarirun. Katih ataupun tilam. Wasururun tu jamak dia. Jadi sarir, syakal berubah tu sa jadi su, ri jadi ru, lepas tu kurang huruf ia. Wa kitabun wa kutubun, kitab dan kitab-kitab, kitab ki dengan ku, ta dengan tu. Lepas tu tambah alif pula. Ni buang alif. Wa ahmaru wa humrun, wa ahmar merah-merah. Humrun, jadi hu dengan ha mati. Ma dengan mi mati. Ha berubah. Baris lagi pula huruf kurang wa abyadu wa bidun putih dan putih-putih ha b dengan ba mati ya dengan ya mati ha eh? Lepas tu tambah hamzah qata' depan tu
kemudian dikurangkan. Ah ha, tu syak itu yang keempat. Yang kelima, taghayyurun fi syakli ma'ziyadati, berubah pada syakal, iaitu pada baris. Ma'ziyadati ay ma'ziyadatil hurufi, serta tambah huruf, berlaku penambahan huruf. Nahwu ay wa mithalu taghayyuri fi syakli ma'ziyadah, contoh berubah pada baris serta tambah huruf. Nahwu ay nahwu qaulika, umpama kata engkau. Sababun wa asbabun, sebab dengan sebab-sebab. Sa dengan sin mati, ba batu kekal lah. Jadi berlaku taghayyur pada sin saja. Kalau ziyadah dari sudut alif dan alif, hamzah qata' dan alif, ada dua. Wa batalun wa abtalun, batalun wa abtalun, batal dan abtal. Jadi ba dengan ba mati, ta tu samalah bagi abtal. Okey, tambahannya hamzah qata' dengan hamzah dengan alif. Dengan alif. Wa hindun wa hunudun, tu untuk nama orang. Wa sab'un wa sib'un, binatang buah. Wa dhi'mun wa dhi'abun, serigala. Wa syuja'un wa syuja'anun, itu berani. Tengok sendirilah eh, dia punya perubahan dari sudut barih dan juga tambahan huruf. Kemudian yang seterusnya, taghayyurun fi syakli ma'aziyadati wal naqsi jami'ah. Oh, semua berubah. Jami'ah tauqi' lah. Taghayyurun, perubahan. Fi syakli jar majrur, pada barih. Ma'aziyadati ay ma'aziyadatil hurufi, serta tambah huruf. Wal naqsi ay wa naqsil hurufi, serta kurang huruf. Jami'ah, semuanya. Nahwu ay wa mithalu taghayyuri fi syakli ma'ziyadati wan naqsi jami'a, nahwu ay nahwu qawlika karimun, seperti kata engkau karimun wa kurama, karimun wa kurama. U kurama u sebab dia mamnu' min as-sarah, iaitu alif mamdudah. Karimun ka dengan ku, ri dengan ra, ubah bari. Lagi pula ditolakkan ya, dibuang ya, ditambah alif, ditambah hamzah belakang tu. Tu. Waraghifun warughfanun, roti dan roti, roti. Ra dengan ru. Ghi dengan ghin mati. Ya dibuang. Alif nun tambah. Wa katibun wa kutabun, penulis dan penulis, penulis. Ka dengan ku. Ti dengan ta. Patu alif selepas kaf tu buang, tambah alif selepas tu. Tu tambah. Wa amirun wa umara'u, pemimpin dan pemimpin, pemimpin. A dengan u, mi dengan ma. Lepas tu buang ya, tambah alif hamzah di belakang. Itu semua tu jamak taksir berlaku. Banyak. Wa hadhil anwa'u kulluha takunu marfu'atan bidhammati, dan bermula peseng-peseng ini, hadhihi mubtada, al-anwa'u ialah badal, kulluha taukid ay kullu hadhihi itu khabar, hadhihi takunu adalah iyo, ya hadhihi al-anwa' khabar, marfu'atan ialah dirafukkan iyo, kan hadhihi al-anwa' bidhammati jar majrur, dengan dhammah, dengan dhammah belakalah. Sebab apa? Sebab dia marfu', nak kata tu ya. Sawa'un ta'mim, sama ada akana al-muradu min lafzil jam'i mudhakkaran, mudhakkaran tu khobar kana, al-muradu tu isim kana, min lafzi jar majrur, al-jam'i mudhafun ilih, sama ada adalah perkara yang dikehendaki daripada lafaz jamak itu mudhakkar. Nahwu ay wa mithalu kaunil muradi mudhakkaran min lafzil jam'i, nahwu umpama rijalin wa kuttabin, laki-laki dan penulis-penulis. Tu lafaz jamak tu muzakkar, asalnya rijalun rajulun, kutabun katibun. Amkan al muradu bihi muannatsan, ataupun adalah yang dikehendaki daripadanya daripada lafzul jam'i tu ialah muannatsun, muannats, muannatsan, muannats, muannatsan tu khabar kana. Nahwu ay wa mithalu kaunil muradi muannatsan min lafzul jam'i, nahwu umpamanya hunudin, asal pada hindun, hunudin. Wa zayaniba, zayaniba atau wazan fawa'ila, mamnu' min as-sarf, sirah muntahal jumu', atau wazan, atau wazan zayanaba, zayanaba jamak taksir daripada lafaz mufrad zainaba, zainaba pun mamnu' min as-sarf, mamnu' min as-sarf dari sudut muannats, lagi pula isim alam. Bila dia jamak pula
Imam Nasarah juga kerana dia sirah muntahal jumu' menempati dua illah atau wazan fawa'ila, dalam keadaan dia tidak idhafat, dalam keadaan tidak ada lilam. Wasawa'un atah pada sawa'un, ta'mim kedua. Wasawa'un akanatid dhammatu zahiratan kama fi hadhil amthilati, sama ada adalah dhammah itu khabar kanat, zahir ia, ia dhammah, zahir ni makna zahirlah, boleh i'rab zahirah. Kama seperti mana fi hadhil amthilati, pada contoh-contoh ini. Amthilah tu jamak taksir ke tu? Jamak taksir bagi mithal. Jamak taksir bagi mithal. Jadi jamak taksir bagi mithal mana dia? Kategori yang keenam lah, taghayyurun fi syakli ma'a ziyadah wan naqs. Mithal. Seperti mana pada contoh-contoh ini? Contoh tadi itulah dhi'bun, dhi'abun, syu'janun, batl abtalun, hunudun, semua tu adalah zahirah. Am kanat muqaddaratan, adapun ataupun adalah ia, ia dhammah itu khabar kanat muqaddaratan, ditakdirkan akan dia, akan dhammah. Yang ini ditakdirkan ala akhirih lah, di atas akhirnya. Kama fi nahwi sakara, seperti pada lafaz sakara. Pada umpama sakara, sakara jamak pada sukra. Sukra tu, sukran tu mana? Mabu'ah. Wajarha jamak bagi, jamak bagi pula dah. Wajarha ni mana yang cedera. Wanahu dan wanahwi dan umpama azara jamak bagi azra, iaitu perawan-perawan, anak dara-anak dara. Wahabala jamak bagi hubla, iaitu orang-orang perempuan yang mengandung. Tu semua i'rab qadarha sebab dia alif. Dia ta'adzur. Taqulu berkatalah oleh engkau, qamar rijalu wazayanibu. Wazayanibu. Telah berkata, telah berdirilah oleh rijal dan zainab. Zainab itu rijal adalah untuk jamak muzakkar, zayani untuk jamak muannas. Fatajiduhuma marfu'aini bidhammah, maka mendapatilah oleh engkau maf'ulun bih, akan kedua-duanya rijal dan zayani marfu'aini. Marfu'aini kita boleh buat hal bagi huma, hal keadaan kedua-duanya itu marfu' bidhammati jar majrur, dengan dhammah sifat adh-dhahirati yang zahir. Ar-rijalu kita i'rab fa'ilun maf'ulun wa fa'ilun marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih, waz-zayanibu ma'tufun 'ala ar-rijali marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih. Amin. Wa taqulu athah pada taqulu, dan berkatalah oleh engkau, hadara al-jarha wal 'adhara, telah hadirlah oleh orang yang luka dan perawan-perawan itu. Fayakunu maka, maka adalah kullun, ay kullu wahidin, tanwin iwad kalimah, maka adalah salah satu, setiap satu, minal jarha, daripada lafaz jarha, ataf wal azara, dan azara itu marfu'an khobar yakun, dirafu'kan dia, kan kullun bidhammatin, dengan dhammah sifat muqaddaratin, yang ditakdirkan akan dia akan dhammah, alal alifi ata'alih mana'a min zuhuriha, tertegahlah daripada zahirnya nya alih at-ta'adzuru, oleh ta'adzur. Ta'adzur apa dia? Ta'adzurul harakah. Mana ta'adzur itulah yang mencegah daripada menzahirkan alif. Wa amma jam'ul muannatsis salimu, dan adapun bermula jawab muannats salim. Bila? Tara rafa' dengan dhammah juga adalah jamak muannas salim. Maka dihurai pula jamak muannas salim. Wa amma jam'ul muannatsis salimu, adapun bermula jamak muannas yang salim. Jam'u mubtada, al-muannatsi mudhafu ilaih. As-salimu adalah sifat jam'u. Fahuwa jawab bagi amma. Lagi pula jumlah tu khabar bagi jam'u. Huwa tu mubtada, ma tu khabar. Jumlah tu khabar bagi jam'u. Fahuwa maka bermula dia, dia tu kembali kepada jam'ul muannatsis salim. Bermula dia, dia jamak muannas salim itu ialah khabar dalla, yang ma dalla, barang yang menunjuk ia, ia barang dalla dalla ala akthara, atas lebih. Akthara mamnu' min as-sarf kerana dia wasfiyah, lagi pula atas wazan fi'il iaitu af'al. Min athnataini, daripada dua. Benda yang menunjukkan atas lebih daripada dua. Bi ziyadati alifin wa ta'in fi akhirih, fi akhiri al-lafzi, boleh. Ataupun itulah fi lafzi akhiri, fi akhir jam'i boleh, dengan menambahkan alif dan ta pada akhir jamak. Alif ta nahwu ay wa mithalu jam'il muannatsis salim, dan bermula contoh jamak muannats salim itu
khobar nahu ay nahu qaulika ataupun nahu idhofa selalu nahu zainabatin wa fatimatin wa hammamatin. Ah tu hammamatin hammam hammam tu tan bilik mandi tu fatimatin iaitu dia punya Fatimah tu zainabatin zainab. Taqulu berkatalah oleh engkau jaa zainabatu wa safaral fatimatu telah datanglah oleh Zainab Zainab itu dan telah bermusafirlah oleh Fatimah Fatimah itu. Ah ha, mudah ni fa'il lakau ni. Marfu' bil dhammah. Fa Zainabatu wal Fatimatu marfu'ani maka bermula Zainab. Bukan kita terjemah sebab kita nak pada lafaz. Bermula lafaz Zainabat dan Fatimat itu khabar marfu'ani dirafa'kan kedua-duanya. Wa alamatu raf'ihima wa alamatu raf'i Zainabat wal Fatimat. Dan bermula alamat rafa'nya rafa' Zainabat dan Fatimah tu khabar ad-dhammatu ialah dhammah sifat az-zahiratu yang zahir ia dhammah yang jelas yang zahir di mana di lafaz tersebut kita boleh sebut al-Fatimatu az-Zainabatu ha. Wa la takunu ad-dhammatu muqaddaratan fi jam'il muannats as-salimi dan tidak adalah dhammah itu isim takun khabar muqaddaratan ditakdirkan akan dhammah fi jam'il muannats as-salim tidak akan berlaku takdir dhammah pada jamak muannats salim fi jam'i jar majrur al-muannafi mudhafu ilaih as-salimi sifat jam'i illa melainkan dengan mana takunu ad-dhammatu muqaddaratan adalah dhammah itu muqaddarah pada mana inda idhafatihi inda idhafatil jam'i ketika mana mengidhafatkan jamak liya'il mutakallimi kepada ya mutakallim liya'i jar majrur al mutakallimi mudhaf ilayh nahwu ay wa mithalu idhafatihi liya'il mutakallim tu nahwu umpama ay nahwu qawlika umpama kata engkau hadhihi shajarati wa baqarati ha. Bermula ini ialah pokok-pokokku, lembu-lembuku. Ah, maka hak ni gak dia muqaddarah. Ah, contoh hadhihi ismul isyarati mabniyun 'alal kasri fi mahalli raf'in mubtada'un syajarati khabarun marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun 'ala at-ta'i mana'a min dhuhuriha ishtighal mahalli bi harakatil munasabah. Wal ya'u dhamirun muttasilun barizun mabniyun ala as-sukuni fi mahalli jarrin mudhafun ilayh wa baqarati sama ma'tufun wa ala ma'tufun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala at-ta'i mana'a min dhuhuriha ishtighal al-mahalli bi harakatil munasabati wal ya'u dhamirun barizun muttasilun mabniyun ala sukun fi mahalli jarrin mudhafun ilayh ya begitu fa in kanatil alifu ghayra zaidatin ha maka jikalau adalah alif itu al alifu isim kanat jikalau adalah alif itu ghayra zaidatin ghayra khabar kanat zaidatin mudhafu ilayh bukanlah tambahan ha kalaulah alif itu bukan tambahan contoh bi an kanat mawjudatan fil mufradi dengan sekira-kira bahawa ba taswiriyah kena takdir suatu mahzuf lah ai wa dhalika kaunul alifi ghayra zaidatin musawwarun ditaswirkan ia bi ankanat dengan bahawa adalah ia alif tu khabar kanat mawjudatan di ada ia bukan diadakan ada ia min itlaqil ismil maf'ul wa iradati ismil fa'il ada ia alif tu fil mufradi jar majrur mawjudatan ta'alluq pada fi ada pada mufrad nahwu ay wa mithalu kaunuha wa mithalu kauniha mawjudatan fil mufrad nahwu al qadi khabar ialah umpama perkataan al qadi ha, kita baca al qadi bukan al qadi al qadi wal qudati ha, situ wal qudati jadi alih itu bukan zaidah dengan sekira-kira bahawa adalah alih tersebut ada pada mufrad contoh qadi jamak dia qudah wadda'i jamak taksir du'a waddu'a ha tu jamak taksir tu tapi mufrad ada alih tu alih tambahan oh alih tambahan di situ bukan dengan makna jamak muannas salim di sini ha lam yakun jam'a ha jawab bagi in jawab bagi in tu
In kanatil alifu ghayra zaidatin bi an kanat mawjudatan fil mufradi fi mufil fil mufradi fil mufradi nahwu al qadhi wal qudha wad da'i wad du'a, itu maka lam yakun jam'a muannatsin saliman. Ah, tengok saliman. Ah, tu nampak sangat dia tu sifat bagi jam'a. Baik. Jam'a tu khabar yakun. Yakun kembali kepada mana? Kembali kepada nahwu tu. Lam yakun ai lam yakun nahwu al qadhi ila akhirih. Jam'a muannatsin saliman. Jamak muannats yang salim ia, ia jamak tu. Jamak muannats yang salim ia, ia jamak tu. Bal bahkan bal idrab intiqali. Huwa bermula dia, dia nahwu al qadhi wal qudhah tu ialah hina idin ai hina id. Mana dia? Bal huwa hina idin jam'u taksirin. Dia kata dia, ada, dia kata tadi jikalau alih itu alih yang bukan zaidah, mana bukan zaidah ni, mana dia asal lah, dengan sekira-kira bahawa adalah alih itu ada pada mufrad, contohnya qadhi wal qudhah. Qudhah tu dia punya jamak taksir. Kemudian da'i wa du'a, da'i tu dia punya mufrad, du'a tu jamak taksir. Jawab lam yakun jama'an mu'anathin saliman, bukan jamak mana salim. Bal huwa hina idin jam'u taksirin. Mana pula jamak taksir ni? Bal huwa bahkan bermula dia. Okey, mana gini? Dekat jamak pun ada alif, dekat mufrad pun ada alif. Maka bila asalnya mufrad itu ada alif, bukannya alif tambahan, dan jamak tu pun ada alif juga, maka hak tu bukan jamak muannats salim. Hak tu hina idin ay hina id wujidat al alifu fil mufrad tu, hina idin tu jamak taksirin, jamak taksir, jamak tu khabar huwa, taksirin mudhafu ilaih. Maka dalam alif, alif pada mufrad ada, pada jamak pun ada, maka hak tu bukan jamak muannats salim. Jamak muannats salim mestilah pada alif tak ada, kemudian pada mufrad tak ada, kemudian berlaku penambahan tersebut pada pada apa nama tu, pada jamak muannats salim. Sini qadhi qudhah, alif ada pada lepas qaf, kalau jamak lepas pada dad. Da'i du'a, alif pada lepas pada dal, lepas pada ain. Wa kadzalika, wa kadzalika kauniha mawjudatan fil mufrad tu, ataupun wa kadzalika kaunil alifi ghaira zaidatin bi an kanat mawjuda ila akhirih tu, law kanat ta'u laysat zaidatan, kalaulah adalah ta itu isim kanat, laysat tidak adalah ia, ia ta tu zaidatan khabar laysat, bukanlah ia zaidah. Laysat zaidatan tu khabar kanat. Kalau lata tu bukan zaidah juga, bi angkanat ai taswi ai wadhalika kaunut ta'i laysat zaidatan musawwarun, bermula keadaan ta itu bukannya zaidah itu ditaswirkan, bi angkanat dengan sekira-kira bahawa adalah ia, ia ta tu khabar kanat mawjudatan, ada ia, ia, ia ta fil mufradi, pada mufrad ada dah. Nahu contohnya ai wa mithalu kauniha mawjudatan fil mufradi, nahu contoh maitun, maitin, maitin wa amwatin. Ah, amwatin alif ta tu pada jamak alif ta ada. Oh, baru faham. Okey, jamak taksir tadi qadhi qudhah, qudhah tu alif ta juga belakang, tapi disebabkan mufrad ada alif dah, maka tu bukannya jamak muannats salim, bahkan jamak taksir. Da'i du'a, alif ta juga belakang jamak tu, tapi disebabkan mufrad ada alif dah, maka dia bukan jamak taksir, dia bukan jamak muannats salim, dia jamak taksir. Hari pun sama, maitun amwat, amwat ada ta juga, tapi ada ta pada pada mufrad, maka dia tu bukan jamak muannats salim, tu jamak taksir juga. Wa baitin wa abyatin, baitin ta, lepas tu abyatin alif ta, ha, tu bukan ta tambahan, tu ta asal. Wa sautin suara, wa aswatin suara-suara, sautin ta, ada dah, aswatin alif ta, alif ta, ta tu bukan tambahan. Maka kan jawab bagilau, maka niscaya adalah ia, ia nahwu maitin wa amwatin ila akhirih min aisabitan khabar. Sabi ia min jam'i taksiri, daripada jamak taksir, min jam'in jar majrur at taksiri mudhaf ilaih.
walam yakun min jam'il muannatsis salimi. Walam yakun, dan tidak adalah, tidak adalah, mana dia hilang, tidak adalah ia, tidak adalah ia, ia nahu amaiti ila akhirih itu, min aisabitan sabi ia min jam'il muannatsis salimi, daripada jamak muannats salim. Khususnya kena pada jamak taksir itulah, amwat, abyat, aswat, itu bukan jamak muannats salim. Wa ammal fi'lu, okay, dhammah, rafa' dhammah yang seterusnya ialah fi'il mudhari'. Dia pun sebut wa ammal fi'lul mudhari'u, adapun bermula fi'il yang mudhari' itu, al fi'lu mubtada', al mudhari'u sifat. Fa jawab bagi amma, maka fa nahwu ay fa huwa nahwu, nahwu khabar bagi mubtada' mahdzuf taqdirnya fa huwa, maka bermula dia al fi'il mudhari' itu nahwu yadribu wa yaktubu, seperti lafaz yadribu, sedang memukul oleh seseorang. Wa yaktubu, atah pada yadribu, sedang menulis oleh seseorang. Fakullun min hadainil fi'laini, ay fakullu wahidin min hadainil fi'laini, maka bermula setiap satu daripada dua fi'il ini, marfu'un khobar kullu, dirafu'kan ya kan kul. Wa alamatu raf'ihi, dan bermula alamat rafu'nya, alamat rafu' bagi kullun tu khabar ad-dhammatu, ialah dhammah sifat al-zahiratu yang zahir ia dhammah. Dhammah zahirah, fi'lun, mudari'un, marfu'un, litajarrudihi minan nasibi wal jazimi, wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirihi. Wa kathalika nahwi yadribu wa yaktubu, yad'u mubtada' mu'akhar. Kathalika jar majrur ta'alluq suatu mahzuf khabar muqaddam. Yad'u qasat lafaz jadi mubtada, iaitu seperti lafaz yad'u wa yarju. Yad'u mana mengajak oleh engkau, oleh seorang. Yarju mengharap oleh seorang. Jadi waw tu waw hara'illah, hara'illah. Maka kalau hara'illah, maka fi'il mudhari' dia mansub dengan muqaddarah. Maka fakullu minhuma, ai fakullu wahidin min yad'u wa yarju, maka bermula setiap satu daripada yad'u dan yarju tu, minhuma marfu'un khabar, dirafu'kan dia kan kullun. Waw isti'naf, wa alamatu raf'ihi, wa alamatu raf'i kullin minhuma tu, bermula alamat setiap satu daripada, bermula alamat rafa'nya, alamat rafa' setiap satu daripada kedua je itu khabar. Dhammatun dhammah sifat, muqaddaratun ditakdirkan ia kan dhammah, ta'alluq ala, ala al-wawi, atah waw jar majrur. Mana'a min zuhuriha, mencegahlah daripada zahirnya, zahir dhammah itu mencegah oleh al-thiqal, thiqal tu mencegah daripada zahir, al-thiqalu berat. Wa kadzalika yadribu wa yaktubu wa yad'u wa yarju, begitu juga yaqdi, begitu juga yaqdi, tu mubtada' muakhar. Kadzalika jar majrur ta'alluq suatu mahdzuf khabar muqaddam. Yaqdi nak kepada lafaz bukan nak kepada makna, maka boleh jadi mubtada'. Yaqdi wa yurdi, yaqdi ni kalau kita macam hukumlah macam-macam maksud, yaqdi menghukum, wa yurdi ridha. Fakullu minhuma, ay fakullu wahidin minhuma min yaqdi wa yurdi. Fakullu jar mubtada, minhuma jar majrur khabar, marfu'un dirafu'kan dia kan kullun. Wa alamatu raf'ihi, dan bermula alamat rafu'nya, alamat rafu' kullin tu khabar. Dhammatun ialah dhammah sifat, muqaddaratun yang ditakdirkan akan dia akan dhammah. Muqaddaratun muta'allaq ala muta'alliq. Muqadarah alal ya'i atahiyo. Sebab apa? Mana amin zuhuriha al-thiqalu. Tak juga. Dia kata, mana amin zuhuriha min zuhuri al-dhammah, mencegahlah daripada zahirnya nyodhammah itu fa'il, al-thiqalu oleh berat. Dia ulang lagi, wa kadhalika yardha wa yaqwa. Yardha redha juga. Wa yardha wa yaqwa, yaqwa kuat. Wa fakullu minhuma, ay fakullu wahidin minhuma min yardha wa yaqwa, marfu'un, dirafu'kan dia. Cuma bezalah muqadarah tadi. Yang pertama muqadarah alal waw, ni muqadarah alal ya, ni muqadarah alal alif. Wa alamatu raf'ihi, dan bermula alamat rafu'nya nya kullin minhuma tu khabar. Dhammatun ialah dhammah sifat, muqaddaratun yang ditakdirkan akan dia akan dhammah. Alal alifi jar majrur atal alif, alif apa tu? Alif maksurah. Mana amin zuhuriha min zuhuril alif, ialah at-ta'adhu fa'i, oleh ta'adhu, ay ta'adhuru ayil harakah, uzu daripada mana-mana harakah. Habis.
maka dia pun bawa keluar, dia panggil muhtaraza. Bila kita dah takrifkan sesuatu benda, kita dah menyatakan sesuatu benda, apakah yang keluar daripada benda yang kita sebut tu? Maka dia kata, wa qauluna, dan bermula perkataan kita, waw istinaf qaulu mubtada na mudhafu ilih. Maqul qaulnya, alladhi lam yattasil bihi alifu thnaini awwaw jama'atin aw ya'u mukhatabatin. Yang mana tidak bersambunglah dengan dia dengan fi'il itu oleh alif itsnin, alif musanna atau waw jamak atau ya mukhatabah. Khabar yukhriju, mengeluarkan ia. Ia qauluna tu maf'ulun bih, ma akan barang tu ma mausuliyah silah ittasala, yang bersambunglah bihi dengan dia dengan ma oleh wahidun fa'il, oleh salah satu min hadhihi al-asya'i thalathati, daripada tiga-tiga perkara ini. Min hadhihi jar majrur ala asya'i badal al-thalathati sifat asya. Tiga perkara. Apa tiga perkara tu? Iaitu bersambung dengan alif itsnain, wawu jama'ah, ya mukhatabah. Famattasala bihi aliful itsnaini, maka bermula barang yang bersambung ia dengan dia dengan barang fa'il aliful itsnaini. Alif itsnaini mudhaf ilaih. Alif itsnain, alif musanna itu khabar. Nahwu ialah umpamanya yaktubani wa yansurani. Sedang menulislah ia oleh dua orang, sedang menolonglah ia oleh dua orang. Wa mattasala bihi wawul jama'ati, dan bermula barang dan bermula barang mubtada ittasala silah bihi jar majrur aid kepada ma wawu khabar fa'il al jama'ati mudhaf ilaih, dan bermula barang yang bersambung dengan dia dengan barang oleh wawu jama'ah itu khabar ma nahwu ai nahwu qaulika, umpama kata engkau yaktubuna wa yansuruna, menulis oleh mereka itu, sedang menolonglah oleh mereka itu. Wa mattasala bihi ya'ul mukhatabati, dan bermula barang yang bersambung dengan dia dengan barang oleh fa'il ya'ul mukhatabah al-mukhatabati mudhaf ilaih, iaitu pada anti nahwu taktubina wa tansurina. Nahwu itu khabar, contohnya seperti taktubina wa tansurina, menolonglah ia oleh seorang perempuan, sedang menolonglah ia oleh seorang perempuan, sedang menulislah ia oleh seorang perempuan. Wala yarfa'u hina idin bidhamma ay hina id, hina idin tanwin iwak jumlah. Wala yarfa'u hina idin ay wala yarfa'u dhamir mustatir huwa fa'i, kembali kepada wahidin min hadhihi al-ashya'i thalathah. Tidak rafu'lah ia oleh satu daripada tiga perkara itu. Salah satu daripada setiap satu daripada dua perkara itu dah. Ataupun kita kata wala yarfa'u ay wala yarfa'u kullu wahidin min hadhihi al-ashya' thalathah. Hina idzin, ketika itu, ay hina idz ittasala bihi aliful itsnain wa wawul jama'ah wa ya'ul mukhatabah. Tu tanwin iwak jumlah. Bidhammati yarfa'u ta'luba. Tidak rafu', tidak rafu', bidhammati jar majrur dengan dhammah. Lepas tu, bal idrab intiqali. Bal bahkan, yarfa'u ay yarfa'u kullu wahidin min hadhihi al-asya'i thalathah. Bahkan rafu'lah ia oleh setiap satu daripada tiga perkara tu, bithubutin nuni. Bithubuti jar majrur an-nuni mudhafu ilih. Dengan sabiknya nun. Tu. Wal alifu wawil wawu awil ya'u tu, fa'ilun khobar. Dan bermula alif ataupun waw ataupun ya. Alif, alif itsnain. Waw, wawul jama'ah. Ya, ya, mu'annathah, mukhatabah. Itu fa'il. Semua dah sebut dah. Dalam syarah Syekh Khalid sebut dah. Taudihat jaliyah sebut dah. Jadi, dia panggil, idha takarara tahakkuqo. Kita baca tiga syuruh sekaligus ni. Idha takarara tahakkuqo. Supaya tahkik lagi. Ulang lagi. Wasayati idahu dhalika dhalikal madhkur, dan lagi akan datanglah oleh penerangan akan demikian itu. Idahu awdaha yudihu idah mushtaq minhu min dhalika idhafa masdar kepada maf'ul. Idahu fa'il dhalika mudhafu ilaih idhafa masdar kepada maf'ul. Penerangan akan demikian itu. Wa qauluna wa isti'nah, dan bermula perkataan kita maqul qaul wala nunu tawkirin khafifatun au thaqilatun, yani wala yattasilu, tidak bersambung bihi dengan fi'il mudhari' itu nun taukid khafifah atau thaqilah khabar yukhriju, mengeluarkan ia qauluna tu maf'ulun bih al fi'la akan fi'il sifat al mudhari'ah yang mudhari' sifat kedua alladhi, yang mana silah alladhi ittasala, yang bersambunglah ia bihi dengan dia dengan alladhi aid dia fa'il ih dan nunaini, salah satu daripada dua nun an nunaini mudhaf ilaih.
iaitu nun taukid khafifah atau thaqilah. Thaqilah makna ada sabdu, khafifah makna tak ada sabdu. Nahu ay wa mithalu al-fi'li al-mudari'i alladhi ittasalat bihi ihda nunaini nahu ay nahu qawlihi ta'ala. Umpama firman Allah Ta'ala, la yusjananna wa la yakunam minas saghirin. Supaya dipenjarakan dia. Walayakunan, dan supaya jadilah, supaya jadilah ia minas saghirin, daripada orang-orang yang hina. Ha. Jadi, yusjananna itu syahid bagi nun taukid thaqilah. Yakunan itu syahid bagi nun taukid khafifah. Asalnya yakunan. Cuma alif tu dari sudut khat suhuf tu ataupun dari sudut rasamnya dia tulis alif. Padahal nun. Ha, eh? Asalnya nun. Wal fi'lu waw istinaf al fi'lu mubtada, maka bermula fi'il. Hina idin, ah, tanwin iwad jumlah. Hina idin takdir ay hina id ittasalat bihi ihdan nunain, itu mabniyun khabar, dimabnikan alal fathi jar majrur atas fathah. Batu wa qauluna, dan bermula perkataan kita pula, wala nunu niswatin, dan ay wala yattasilu bil fi'il mudhari'i, itu nunu niswatin, nun niswah, iaitu apa nun niswah? Yaf'alna taf'alna. Hatu pula yukhriju, mengeluarkan ia, ia qawluna maf'ulun bih, akan fi'il al-fi'la, sifat al-mudhari'a yang mudhari', sifat kedua yang alladhi, yang mana silah ittasala, yang bersambunglah bihi dengan dia, dengan alladhi nunu fa'il. Nunu niswati, oleh nun niswah, aniswati mudhaf ilaih. Boleh jadi nak kata alladhi ittasala nunu, walaupun nunu tu mu'annaf, sebab dia dipisahkan dengan bihi. Nahu ay wa mithalu al-fi'li al-mudari'i alladhi ittasalat bihi nunun niswah nahu qawlihi subhanahu wa ta'ala, seumpama firmannya Allah subhanahu wa ta'ala, wal walidatu yurdi'na, dan bermula ibu-ibu itu memberi susu ia oleh mereka itu. Wal walidatu mubtada, yurdi'na apa khabar. Ya, jadi nunun niswah tu, nunun niswah tu dia punya apa nama tu, apa nama tu, nuniswah tu dia bersambung dengan yurdi'na. Bila yurdi'na bersambung dengan nuniswah, maka dia akan mabni ala suku. Maka dia kata wal fi'lu, maka bermula fi'il. Hina idin ay hina id ittasalat bihi nuniswah, apabila tatkala dia bersambunglah fi'il mudhari' dengan nuniswah itu, bersambunglah nuniswah dengan fi'il mudhari' itu, khabar mabniyun, dimabnikan akan dia, akan fi'il itu, ala sukuni jar majru, atas suku, atas sukulah. Jadi maknanya, kesimpulannya, kalau dia tidak bersambung dengan alif itsnain, waw jamaah, ya mukhatabah, taukid thaqilah, taukid khafifah, nuniswah, dia akan i'rab zahirah macam biasa, marfu', sebab tajarud, antaranya sebab tajarud lah. Kalau bersambung dengan alif itsnain, waw jamaah, mukhatabah, senang cerita af'al khamsah, maka dia akan i'rab, dia akan i'rab marfu' juga. Cuma marfu' tu bukannya dengan dhammah, bukan. Bukan dengan dhammah, tapi dengan thubutun nun. Kalau dia sambung dengan nun taukid, mabniyun al-fathi. Kalau sambung dengan nun niswah, taf'alna yaf'alna, itu dia mabniyun al-sukun. Tamrin latihan, buat sendiri. As'ilah, soalan, boleh buat baca sendiri. Niyabatul wawi anil dhammati, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.